Kita nak singgah jap dekat ruangan tajwid kita hari ini, apakah yang telah kita sediakan, iaitu menyempurnakan hukum mad lazim kalimi muthaqqal dalam ayat yang kita nak baca sebentar nanti, iaitu permulaan surah Al-Haqqah. Ada tiga kali diulang, antaranya auzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Al-Haqqatu mal-haqqah wa ma adraka mal-haqqah. Sadaqallahul azim. Itulah ayat pertama, ayat kedua dan ayat ketiga permulaan surah Al-Haqqah. Ada satu hukum mad, iaitu huruf mad bertemu dengan huruf yang bersabdu selepasnya, iaitu Al-Haqqah, Mal-Haqqah, wa ma adraka mal-haqqah. Salah tu, kalau baca tu tak betul lah tu. Kan, sebab nama dia mad lazim kalimi muthaqqal, baca dia mesti 6 harakat panjang dia. Dekat mana? Dekat ha tu. Sebab apa? Selepas tu bertemu dengan huruf yang bersabdu, huruf qaf tu ada sabdu. Jadi kita kena baca 6 harakat, tak boleh kurang. Macam no discount lah. Lazim. Lazim tu mesti. Mesti kena 6 harakat kan. Cara baca dia ataupun cara kira dia, ada guru-guru kita ajar. Kadang-kadang daripada tutup genggam kepada buka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ataupun daripada buka kepada tutup. Al-Haqqah. Kan 6 harakat. Jadi ketiga-tiga ayat tadi, ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga, mesti kita baca dengan mad lazim kalimi muthaqqal. Dan sebenarnya kita selalu jumpa dalam Al-Fatihah kan, kalimah ad-dallin. Tinggal lagi, cukup tak 6 harakat kita baca? Ada tak sabdu dekat lin tu contohlah, ataupun kat sini dekat qaf tu ada sabdu dia? Jadi selamat mencuba dan selamat menyemak bacaan dengan guru-guru Al-Quran kita. Moga-moga bacaan kita bertambah baik insya-Allah taala. Wallahu alam, selamat mencuba.